Assalamualaikum dan salam perpaduan. Saya Fazli Syamafandi bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Rabu 4 Januari. Pendekatan menggunakan platform media digital dalam penyebaran dakwah agama Islam amat penting, terutama sekali dalam usaha menjangkau generasi muda di seluruh dunia. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, ini kerana platform media sosial termasuk YouTube dan TikTok dapat menghubungkan pengguna dari pelusuk dunia dengan pantas sekaligus menjadikan jarak fizikal bukan lagi sebagai suatu penghalang untuk berhubung. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari berkata demikian dalam ucap tamanya sempena perasmian Perhimpunan Agung Majlis Dakwah Islamiah Asia Tenggara dan Pasifik, RISAP, yang ke-19 di Kuching. Sehubungan itu, beliau menyeru RISAP untuk merangkum norma baharu tersebut ke arah meluaskan lagi jangkauan usaha aktiviti-aktiviti berdakwah dan berkongsi idea kepada lebih ramai orang terutama sekali dalam kalangan anak-anak muda. Tambah beliau ia sejajar dengan objektif penubuhan organisasi berkenaan untuk memelihara serta menjaga agama Islam di negara-negara minoriti penduduknya adalah penganut Islam di rantau Asia Tenggara dan Pasifik. Datuk Patinggi Abang Johari juga menasihati negara-negara ahli Raisap agar menggalakkan masyarakat Islam di rantau ini untuk menjalankan kehidupan harian serta berkelakuan berlandaskan Islam yang menekankan pergaulan aman dengan penganut agama-agama lain. Ia sekaligus akan mengukuhkan lagi hubungan yang harmoni dalam masyarakat yang terdiri daripada pelbagai kepercayaan. Sementara itu seramai 100 delegasi menyertai Perhimpunan Agung Majlis Dakwah Islam Serantau Asia Tenggara dan Pasifik RASEP ke-19. Delegasi berkenaan adalah dari 19 negara Asia Tenggara dan Pasifik. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi yang juga pengerusi jawatan kuasa penganjur tempatan, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, antara negara terlibat adalah Singapura, Kemboja, Maldives, Sri Lanka dan Malaysia. Ujanya RISIAP adalah platform untuk para peserta berkongsi idea untuk berdakwah bagi mengeratkan hubungan persaudaraan umat Islam di rantau ini. Beliau berucap demikian dalam majlis pelancaran RISIAP ke-19 yang disempurnakan oleh Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Kuching. Dalam hari itu, Datuk Dr. Abdul Rahman turut berkongsi kepada peserta tentang keunikan Sarawak yang memiliki kepelbagaian etnik dan berbeza budaya serta latar belakang agama yang hidup aman dan harmoni. Untuk rekod resiap kali ini, berobjektifkan usaha sama bagi menyampaikan dakwah menerusi platform media sosial selari dengan kepesatan era teknologi pada masa ini. Projek Lampu Isyarat Kucing Samarahan Expressway adalah di bawah bidang kuasa kerajaan Sarawak yang diuruskan oleh Jabatan Kerja Raya JKR Negeri. Menteri Kerja Raya KKR Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata, walaupun projek terbabit bukan di bawah seliaan KKR dan JKR Persekutuan, beliau telah mendapatkan penjelasan daripada JKR Sarawak tentang isu berkenaan. Datuk Seri Alexander memberitahu kesejahteraan dan keselamatan pengguna jalan raya sentiasa menjadi keutamaan kementerian. Beliau difahamkan bahawa kerja-kerja pembinaan di projek lampu isyarat di kawasan itu telah dihentikan buat sementara waktu semasa cuti sambutan Krismas dan tahun baharu baru-baru ini. Ia bagi memudahkan dan membolehkan pengguna jalan raya di kawasan itu menggunakan laluan tersebut tanpa perlu berdepan dengan kesesakan lalu lintas disebabkan oleh kerja-kerja pembinaan jalan jelasnya kontraktor baharu juga telah dilantik pada September tahun lalu dan kerja-kerja pembinaan sedang dijalankan mengikut jadual. Projek terbabit dijangka siap pertengahan tahun ini. Beliau turut memaklumkan JKR Sarawak akan mengeluarkan penjelasan menyeluruh kepada pihak media berkaitan perkembangan terkini projek tersebut. Datuk Sri Alexander yang juga ahli parlimen Kapit menyatakan demikian menerusi catatan di laman Facebook rasmi beliau. Ia susulan laporan berita yang di di siarkan oleh sebuah akhbar tempatan bertajuk Chong Prioritise Kuching Semerahan Expressway Traffic Light Project Bangunan klinik kesihatan Bandaraya Miri kini sudah hampir siap dan dijangka lengkap sepenuhnya pada 15 Januari ini bakal menyediakan perkhidmatan kesihatan kepada semua kawasan di Miri terutama kawasan yang mempunyai jaringan kepada lebuh raya Pen Borneo. Pembinaan klinik tersebut yang menelan kos berjumlah 26 juta ringgit disiapkan dalam tempoh 30 bulan walaupun menghadapi cabaran pandemik COVID-19. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni berkata, apabila bangunan klinik itu lengkap kelak, pihak Jabatan Kerja Raya memerlukan hampir dua atau tiga bulan lagi untuk pemasangan peralatan-peralatan sebelum menyerahkan bangunan tersebut kepada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM. Saya sangat berpuas hati dengan keadaan fizikal KKM, klinik kesihatan ini. Walaupun demikian, apa yang saya tekankan adalah untuk uh, klinik ini beroperasi uh, secepat mungkin dan juga beroperasi dengan selamat. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas membuat lawatan kerja ke bangunan klinik kesihatan Bandaraya Miri yang baru di Miri. Sementara itu, ke arah menyediakan perkhidmatan kesihatan yang selesa kepada masyarakat di Miri, beliau turut memaklumkan cadangan pelebaran jalan menuju ke Hospital Miri oleh Kementerian Pengangkutan Sarawak bagi mengatasi tempat letak kereta yang tidak mencukupi serta kesesakan laluan lalu lintas di sekitar hospital berkenaan. Sudah ada cadangan uh, yang beliau bersama pasukan beliau uh, mengumumkan cadangan untuk pembinaan uh, ataupun pelebaran uh, jalan uh, menuju ke Hospital Biri dan juga cadangan-cadangan seperti tempat letak kereta uh, yang mungkin boleh kita pertimbangkan uh, agar tempat letak kereta dapat memenuhi uh, keperluan masyarakat uh, di mana kesesakan. Uh, di hospital adalah merupakan perkara yang sering berlaku bukan hanya di bandar-bandar yang tetapi di kawasan bandar-bandar yang besar katanya klinik kesihatan bandaraya Miri merupakan tambahan baharu bagi perkhidmatan kesihatan di Bandaraya Miri manakala klinik sedia ada di Jalan Merbau akan dikekalkan sehingga terdapat perancangan lain pada masa hadapan menurut beliau KK Bandaraya Miri itu dijangka mula beroperasi sepenuhnya sekitar bulan Mei atau Jun tahun ini untuk dibuka kepada orang ramai Rakyat di negeri ini kini mudah untuk mengakses perkhidmatan Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti (KPWK) melalui platform iSarawak K menerusi dalam talian. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, iSarawak K adalah salah satu transformasi digital Kerajaan Sarawak dalam memastikan rakyat mudah mendapat akses perkhidmatan disediakan oleh kerajaan. Datuk Sri Fatimah memaklumkan AIS Rawak K juga telah memenangi anugerah di peringkat antarabangsa di London Design Award 2022 yang diadakan baru-baru ini. Beliau memberitahu antara perkhidmatan yang boleh diakses menerusi platform tersebut termasuk bantuan ibu bersalin, grant tahunan untuk taska dan tadika, kenyalang gold card, bantuan untuk pesakit buah pinggang, bantuan untuk rawatan kesihatan, bantuan ihsan kematian. Beliau berkata demikian semasa berucap pada Majlis Makan Malam Gala Persatuan Melanau Muka PMM di Muka baru-baru ini. Datuk Sri Fatimah juga menambah strategi pembangunan pasca COVID-19 2030, PCDS 2030 merupakan strategi ekonomi baharu Sarawak yang bertujuan memakmurkan dan mensejahterakan rakyat negeri ini. Katanya kerajaan akan melaksanakan PCDS 2030 itu berteraskan pembuatan pertanian, pelancongan perhutanan, pelombongan dan perkhidmatan sosial. Sementara itu, Presiden Persatuan Melanau Mukah merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Balingyan, Abdul Yaakob Arbi berkata, persatuan itu telah ditubuhkan 16 tahun yang lalu dan ini merupakan majlis makan malam yang julung kalinya diadakan bagi meraihkan semua jemputan yang hadir. Katanya majlis itu juga bertujuan menjalinkan hubungan antara semua komuniti setempat agar dapat bekerjasama dalam apa jua program Persatuan Melanau Muka pada masa akan datang. Menurutnya, Persatuan Melanau Muka terlibat secara langsung dalam menjayakan kaul muka dan program-program yang berkaitan dengan kebudayaan masyarakat Melanau. Mengenai pelaksanaan kaul muka pada tahun ini, Abdul Yaakob menyeru kerjasama semua etnik lain untuk bersama-sama memeriahkan Pesta Kaul 2023. Polis Sibu menahan seorang lelaki dan seorang wanita berusia 21 dan 42 tahun berkaitan dengan aktiviti pengedaran dadah di Sibu pada Isnin lalu. Ketua Polis Daerah Sibu, ACP Zulkifli Suhaili memberitahu kedua-dua suspek ditahan di sebuah rumah di Kampung Hilir, Sibu. ACP Zulkifli Suhaili menjelaskan hasil pemeriksaan ke atas kedua-dua suspek berkenaan. Polis menemui 12 paket plastik lut sinar berisi ketulan kristal dipercayai dadah jenis metafetamin dengan berat kasar 6.20 gram dan 2 biji pil dipercayai dadah jenis Aramin 5. Jelasnya nilai rampasan dadah berkenaan berjumlah RM650. Beliau dalam kenyataan media memberitahu ujian saringan air kencing kedua-dua suspek juga didapati positif dadah jenis amfetamin dan metafetamin. Tamanya, kedua-dua suspek juga mempunyai rekod lampau berkaitan dadah. Kes siasat di bawah Seksyen 39A Kurungan 1 Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan A Akta Sama. Jika disabitkan kesalahan bagi Seksyen 39A Kurungan 1, suspek boleh dipenjara 2 tahun dan 3 sebatan. Manakala kesalahan di bawah Seksyen 15 Kurungan 1 -01 Kurungan A pula, suspek boleh dikenakan hukuman denda tidak melebihi RM5,000 atau penjara tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya sekali dan pengawasan 2 tahun di bawah Seksyen 38B Akta Dadah Berbahaya 1952. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Rabu 4 Januari. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Assalamualaikum, salam perpaduan.